kita dah sampai di sekolah dah. Alamak, sekolah apa pula ni? Ikut je lah. Ah, kau curi semua duit di kelas ni. Okey, okey, okey. Makhluk apa benda pula ni? Wah, kau monyet. Monyet. Bapak kau lah monyet. Ui, banyak benar duitnya. Ya lo, ini duit mama aku. Ui, monyet maling. Lari opa, lari, lari. Monyet bahrol ketahuan kita. Lari, lari, lari. Lari, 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 lari. Ui, monyet maling. Ui, monyet maling. Ui, monyet maling. Ui, monyet maling. Kejap, monyet maling.